Apa khabar semua? Salam sejahtera. Anda sedang menonton tahap 2 hanya di DTV KPM bersama saya, Chris MJ, selaku host anda. Murid-murid, tahu tak apakah yang akan kita pelajari hari ini? Nampak ada alat pemadam api, ada peti pertolongan cemas. Saya pun tak tahu. Tapi siapa yang tahu? Cikgulah. Jadi, jom saksikan profil cikgu pada hari ini. Itu dia, saya bersama Cikgu Ayumi pada hari ini. Cikgu, apa khabar Cikgu? Khabar baik, Chris. Chris sihat ke? Chris sihat. Dan Cikgu, kawan-kawan di rumah pun tertanya-tanya, hari ini kita belajar apa, Cikgu? Agak-agak apa ya? Tajuknya, selamatkah di bengkel? Okay, kita belajar tentang apa? Okay. Selamatkah di bengkel, Cikgu? Soalannya. Selamat kalau kita amalkan peraturan keselamatan di bengkel. Okay. Jadi, hari ini kita belajar apa, Cikgu? Murid-murid akan mempelajari tentang peraturan keselamatan. Tak kisah sama ada bengkel, diri, alatan ataupun bahan. Selain daripada itu, murid-murid juga akan kenali simbol dan tanda keselamatan serta memahami maksud warna pada simbol dan tanda keselamatan tersebut. Selepas itu, bila kita dah tahu tu, murid perlu tahu macam mana cara dan langkah-langkah bila berlaku kecemasan ataupun kemalangan di dalam bengkel. Yang itu penting, cikgu. Ya, penting. Untuk mengelakkan kecederaan, kan, cikgu? Dan juga elakkan takut dan juga panik. Bila kita tahu langkah-langkah yang betul, jadi kita tak panik. Murid-murid di rumah, jangan panik, okey? Jangan takut. Tak apa, hari ini kita ada Cikgu Ayumi. Tapi macam tu, cikgu, kita berehat sekejap, boleh tak, cikgu? Boleh. Okey, dan kepada murid-murid di rumah, kita kembali lagi hanya di slot tahap 2 DirecTV KPM. Tahukah murid-murid, warna pada simbol dan tanda keselamatan dapat memberikan maksud yang berbeza dan memberi peringatan untuk dipatuhi. DirecTV KPM. Hai semua, masih lagi di slot tahap 2 bersama saya, Chris MJ, dan juga Cikgu Ayumi. Dan hari ini kita belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi dengan topiknya apa, cikgu? Selamatkah di bengkel? Itu soalannya. Selamatkah di bengkel, cikgu? Yeah. Jadi untuk segmen sekarang, apakah yang akan kita lakukan, cikgu? Okey, mula-mula bila tanya tentang selamatkah di bengkel, kita kena tahu dulu. Nak tahu selamat ataupun tidak, mesti kita kena jaga keselamatan di bengkel. Okey, bila nak jaga keselamatan di bengkel, bermaksud kita ada peraturan-peraturan yang tertentu. Di sini di bengkel, kita ada 4 jenis peraturan. Kategori. Kategori itu mungkin saya boleh tunjuk poster untuk bagi lebih fahamlah. Saya ke poster. Di sini kita ada 4 kategori peraturan keselamatan. Yang pertama ialah peraturan keselamatan bengkel. Yang kedua ialah peraturan keselamatan diri. Yang ketiga, peraturan keselamatan alatan. Dan akhir sekali, kita ada peraturan keselamatan bahan. Jadi yang ini, keempat-empat ni, dia adalah kategori yang berbeza mengikut jenis yang berbeza. Yang pertama sekali secara umum, ialah peraturan keselamatan bengkel. Di mana apa saja yang berkaitan dengan bengkel, secara umumnya, itu kita panggil sebagai peraturan keselamatan bengkel. Maksudnya contoh, macam perlu minta izin sebelum masuk ke bengkel. Minta izin siapa? Minta izin guru. Guru kena, tak boleh masuk sesuka hati. Sebelum masuk bengkel kita kena buat apa? Boleh terus lari masuk ke ataupun perlu beratur? Perlu beratur je. Perlu beratur. Itu termasuk dalam peraturan keselamatan bengkel. Maknanya secara umum. Contoh, kalau contohlah, boleh bawa beg ke masuk dalam bengkel? Rasa-rasa? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa, Chris? Rasa-rasa, Chris, kenapa tak boleh bawa beg masuk dalam bengkel?
Sebab mungkin tak cukup ruang. Yes, pandai. Okey, kejap lagi saya bagi mata ganjaran dekat Chris. Kita ada mata ganjaran kat sini. Oh, saya akan bagi ganjaran dekat Chris. Okey, okay, ada hadiah untuk Chris. Okey, betul. Okey, cuma saya tambah lagi. Okey, bila kata bag, betul kita cerita tentang ruang. Bengkel ni tak besar mana pun. Jadi bila kita kata kita letak bag, orang lagi. Jadi kita nak jalan tu susah. Bila dia akan menyebabkan murid jatuh, cedera dan sebagainya bila langgar beg tersebut. Kadang-kadang terlanggar kawan sebab ruang tak cukup. Okey, itu ialah peraturan keselamatan bengkel yang saya beri contohlah. Okey, yang kedua, okey, ialah peraturan keselamatan diri. Okey, bila kata sebut peraturan keselamatan diri ni, okey, bermaksud apa sahaja yang berkaitan dengan diri untuk selamatkan diri kita di bengkel, itu ialah peraturan keselamatan diri. Okey, tak kisah rambut, okey, tangan, okey, ataupun pakaian kita. Okey, sebut pasal pakaian. Okey, apa yang kita perlu pakai untuk lindungi pakaian kita bila kita melakukan aktiviti di bengkel? Rasa-rasa kita kena pakai apa? Kena pakai apron, cikgu. Okey, betul. Okey, kalau apron, okey, Chris tahu tak cara pakai apron yang betul? Boleh tunjuk tak dekat murid-murid, mungkin murid-murid di rumah abang nak belajar? Okey. Okey. Ini ke atas. Okey. Pakai macam ni kan, cikgu? Betul. Sarung. Sarung. Okey, selepas itu yang ni. Okey, tali. Tali. Ya. Yes. Okey, kalau murid-murid di rumah boleh lihat, okey, abang Chris sedang pakai ni kan. Okey, yang ini ialah cara yang betul lah untuk memakai apron. Okey. Okey, mesti sarung, okey, pastikan tidak kena pada bahagian leher lah, maksudnya tak ada, tak selesa. Okey, dan mesti wajib ikat di belakang. Okey, kenapa wajib ikat di belakang? Untuk mengelak dia terbuka semula semasa kita buat aktiviti. Jadi tak jadilah kalau dia nak lindungi kita punya pakaian. Okey, lagi satu, okey, kalau contoh macam abang Chris hari ini dia pakai blazer ataupun kemeja kan. Okey, abang Chris masih ikat lagi tu. Boleh ikat Chris? Boleh juga. Boleh, boleh. Okey. Susah sikitlah tapi. Tapi boleh ikat kan? Okey. Okey, kalau contoh, okey, katalah Chris, kebanyakan sekolah, okey, ada murid-murid dia pakai tali leher. Okey, bila kata pakai tali leher, mesti masuk dalam apron. Okey, untuk mengelakkan daripada bahaya. Okey, ataupun okey, ataupun okay, macam contoh, okey, katalah Chris pakai tali leher. Tali leher tu panjang. Okey, bila kata kita buat aktiviti, okey, contohlah Chris tunduk, Chris nak ambil, Chris nak potong alat guna alatan dan sebagainya. Okey, tali leher tu akan mengganggu. Okey, semasa kamu buat aktiviti. Okey, jadi dia akan tersangkut pada meja. Okey, mungkin berlaku terjerut. Okey, jadi bahaya. Okey, sama ada boleh tanggalkan tali leher tersebut ataupun masukkan ke dalam apron untuk selamat. Okey. Okey, selain daripada itu, tadi saya ada sebut pasal jari ataupun tangan. Okey. Masuk bengkel mesti wajib potong. Potong kuku. Potong kuku. Kerana apa? Kuku tu tajam. Okey, dia akan menyebabkan kecederaan di dalam bengkel. Okey, hari ini kuku saya pendeklah, boleh masuk ke dalam bengkel. Okey. Selamat di bengkel. Selamat. Okey. Yang seterusnya kita tengok pada peraturan keselamatan alatan. Okey, peraturan keselamatan alatan. Okey. Sama macam bengkel, sama macam diri. Diri tentang diri kita sendiri. Apa saja yang ada pada diri. Okey, kalau alatan, apa saja yang berkaitan dengan alatan kita panggil sebagai peraturan keselamatan alatan. Macam mana cikgu alatannya? Ya, macam contoh yang contoh pertama tadi kalau murid-murid di rumah boleh lihat, okey, cara penggunaan alatan yang salah tu, okey, maksudnya dia tak ikut peraturan. Salah kan cikgu? Ya, salah. Sepatutnya bila kita nak gunakan, okey, yang itu kita panggil sebagai pistol pengukut. Okey, alat tu kita panggil sebagai pistol pengukut. Okay, pistol biasanya pengukut. Kita panggil dalam bahasa Inggeris staple gun lah. Okey, bila nak gunakan alatan ni, dia mesti letak pada tempat yang rata dan mesti alas kita panggil sebagai papan kerja. Papan kerja. Supaya tak adalah kita gunakan pisau mengukut tu dia lekat pada meja kita. Dia ada papan kerja tu. Jadi papan kerja tu yang kita gunakan untuk lindungi kita punya hasil projek. Baiklah. Okey, tak boleh macam tadi tak boleh angkat sebab dia bahaya. Takut jari terkena pula. Ya, okey. Selain daripada tu, kalau betul. Kalau Chris boleh lihat dia berat kan? Okey, kalau kita gunakan di bawah dia akan jadi lebih mudah untuk guna. Tak perlulah angkat. Kita hanya letak ke bawah saja. Jadi macam ni lah cikgu. Ya, betul. Baru betul. Lebih senang. Ya, lebih senang nak tekan. Jadi tak adalah berat sebab kebanyakan murid-murid sekolah rendah ni badannya bersaiz kecil saja. Okey. Dia keluar. Okey. Yang seterusnya, okey, kalau Chris boleh lihat kat situ ada pelbagai alatan. Okey, kalau Chris boleh lihat kat situ ada alatan yang tajam. Jadi bila kata peraturan keselamatan alatan ni tidak dipatuhi, contoh yang pertama nak perlu minta izin guru untuk gunakan alatan. Ya. Macam tadi yang pertama sekali murid tu tak minta kebenaran guru. Jadi bila guru tak tahu berlaku kecederaan susah.
okey, bila di bengkel. Mungkin tak ada orang yang boleh tolong. Jadi perlu minta izin. Okey, yang kedua, okey, mesti tanya cara guna yang betul. Sebab lain alatan, lain cara guna. Jadi elakkan diri daripada guna alatan yang dengan cara yang salah. Okey. Akhir sekali, kita ada peraturan keselamatan bahan. Okey, bahan mungkin Chris boleh tunjuk kat situ yang mana satu bahan. Okay, tadi kita dah kena alatan kan? Okay, alatan okay, yang ada depan yang tu. Okey, bahan mana? Okey, ya. Itu antara contoh bahan. Okey, bahan ni, okay, kenapa kita ada peraturan keselamatan bahan? Okay, yeah. Nak lindungi diri kita daripada menggunakan bahan dengan cara yang salah. Sebab bahan di bengkel ada pelbagai jenis bahan dan kebanyakannya bahaya. Yeah. Okey, ada yang boleh menghakis, ada yang mudah terbakar. Okey, ada yang mungkin kat situ Chris boleh lihat di kaca. Okey, mungkin boleh pecah. Okey, jadi bila pecah dia akan mencederakanlah murid di dalam bengkel. Jadi sama macam alatan tadi, bila kata nak gunakan mesti minta kebenaran guru. Mesti minta kebenaran guru dan tanya guru cara nak guna dengan betul. Baiklah. Okey, kata tadi saya sebut ialah bahan yang mudah terbakar. Okey, bahan yang mudah terbakar ni kena ada cara simpan yang betul. Okey, sebab kalau cara simpan salah, dia mudah terbakar. Contoh kita simpan dekat tempat yang panas. Jadi dia mudah terbakar, mungkin meletup di dalam bengkel. Bahaya cikgu. Kita perlu, ya, bahaya. Okey, kalau sebenarnya selamat di bengkel kalau kita patuhi peraturan. Ya, sebab tu kita wujudkan peraturan ni supaya untuk dipatuhi dan kita selamat di bengkel. Faham cikgu. Jadi ada empatlah cikgu. Peraturan keselamatan di bengkel. Diri, okay, alatan dan juga bahan. Okey, setakat ni Chris faham ya? Setakat ni Chris faham. Jadi saya boleh uji Chris sikitlah. Okey, saya kat sini kita buat permainan sikit. Permainan ialah peraturan yang mana? Jadi Chris kena tekalah. Okey, cikgu ada hadiah ke? Okey, ada. Ada? Okey, kat sini kita ada papan ganjaran. Okey, tadi nanti saya tampal Chris sebab dia dah teka satu tadi. Saya bagi dia satu bintang nanti. Okey, papan ganjaran ni kalau Chris dapat berjaya penuhkan papan ganjaran, nanti akan ada hadiah menanti. Okey, di sini, cara kita nak main permainan peraturan yang mana ni? Okey, saya kat sini saya ada beberapa pernyataan. Okey, Chris perlu cabut. Okey, dan baca pernyataan ni, teka peraturan yang mana antara empat tu. Okey, boleh cuba eh? Okey, mungkin saya boleh tanya kawan-kawan yang sedang menonton di rumah juga. Mungkin. Okey, murid-murid di rumah pun mungkin boleh cuba tekalah di rumah. Okay, yang pertama ni, cikgu. Okey, yang pertama. Bersihkan meja dan bengkel setelah selesai aktiviti. Okey, agak-agak yang mana? Peraturan keselamatan bengkel ke, diri, alatan ataupun bahan? Cuba tanya-tanya. Okey. Okey, yang mana mereka jawab tu? Murid-murid di rumah jawab yang ni peraturan keselamatan bengkel, cikgu. Bengkel. Ya ke? Betul, bersihkan meja dan bengkel setelah selesai aktiviti. Betul, bengkel. Yakin eh? Yakin. Yakin, okey. Saya lock answer saya. Betul lock eh? Okey. Tepuk tangan tak bang, Chris? Yeay. Sebab memang betul. Okey, jadi ada dapat satu bintang dekat sini. Saya bagi ganjaran dekat abang Chris. Masih. Okey. Okey, mungkin Chris boleh cabut yang kedua pula. Okey. Kita teka yang kedua. Ambil hijau pula. Okey, seterusnya. Okey. Pastikan kuku bersih dan pendek. Okey, agak-agak yang mana? Kena tanya murid-murid di rumah juga. Mungkin boleh cuba teka. Dia cuba teka tak? Cuba dengar. Tolong abang Chris sikit. Cuba kita dengar. Dia jawab apa? Okey. Saya cuba eh. Saya punya kawan di rumah kata jawapannya ialah diri, cikgu. Diri, betul. Betul diri. Lock jawapan eh? Kawan saya yang jawab juga. Okey, kalau kawan tu salah, maknanya Chris salah lah. Betul. Saya ikut mereka juga. Okey, maknanya kawan tu betul, Chris pun betul. Yes. Tepuk tangan lagi untuk Chris. Terima kasih semua. Dapat lagi satu bintang. Kita nak tengok boleh jawab ke lagi yang seterusnya. Okey, tengok. Nampak hebat sangat ni Chris ni. Kita nak pakai apron cantik ni. Okey, seterusnya. Pakai pakaian dan kasut yang sesuai. Okey, yang mana satu tu, Chris? Okey, saya rasa yang ni. Peraturan keselamatan diri, cikgu. Diri, betul diri. Teman diri juga ke? Tadi dah diri, takkan ni diri lagi? Betul, cikgu. Sebab ini pakaian sendiri, kasut sendiri. Ya, jadi, pandai. Maknanya Chris, Chris betul. Tepuk tangan tu, Chris. Okay. Pelajar pintar saya dekat sini ni. Okey, kita bagi yang terakhir sebab dia pintar sangat. Kita bagi yang terakhir. Nak tengok betul-betul tak dia dapat cabut ni. Betul tak jawapan dia yang Chris? Okey, baiklah. Okey. Berhati-hati dan gunakan bahan dengan berhemah. Okey. Nampak kata kunci juga. Apa dia? Kata kunci dah kata bahan. Jadi? Jadi, jawapannya pastilah peraturan keselamatan
Bahan, betul tak cikgu? Okey. Pandai, tepuk tangan untuk Chris. Okey, maksudnya memang Chris faham betul-betul kita ada empat kategori peraturan keselamatan, peraturan keselamatan bengkel, diri, alatan dan juga bahan. Saya harap murid-murid di rumah pun faham juga. Okey, kita sebut. Okey, tadi Chris dah dapat empat. Maknanya Chris dapat empat bintang. Wow, dapat empat bintang. Okey, maknanya yang kuis yang pertama ni Chris dapat markah penuh. Markah penuh. Okay, sebab berjaya dia teka betul semua. Okey, sebut pasal keselamatan tadi, selain daripada peraturan, kita pun mesti ada. Okey, kalau saya pergi ke poster ni, okey, Chris dan mungkin murid-murid di rumah pun boleh perasan, pada poster ni, okey, boleh lihat kat sini, ada apa dekat sini? Okey, kita ada Simbol juga. Okey, ada simbol ataupun kita panggil logo lah. Okey, ada orang panggil logo, ada orang panggil simbol. Okey, ini ialah contoh simbol dan tanda keselamatan. Okey, yang mungkin yang selalunya ada di bengkel. Okey, yang ini. Okey, yang ini sekejap lagi saya akan terangkan. Okey, nampak tak dia punya warna tu berbeza, Chris? Ya, ada kuning, ada merah, ada hijau. Ya, betul. Okey, warna tersebut memberi maksud yang berbeza. Kita tak boleh letak simbol dan tanda keselamatan tu warna yang sama semua ataupun sesuka hati warna. Okey. Okey, sebab setiap warna tersebut ada maksud yang tertentu. Okey, mungkin saya akan rujuk pada jadual di sebelah sini. Okey, mungkin abang Chris pun boleh lihat bersama-sama murid di rumah. Baiklah, cikgu. Okey, kita ada jadual dekat sini. Okey, jadual warna ni. Okey, warna ni dia ada yang khususnya ialah ada lima. Okey, kita ada warna merah, kita ada warna kuning, warna hijau, biru dan juga putih. Okey, setiap ni maksud dia berbeza, tak boleh sama dan tak boleh kita tukar. Okey, contoh warna yang pertama, maksudnya adalah untuk larangan. Okey, dan juga pemadam api. Okey, macam Chris boleh lihat tadi, pemadam api kan masa awal set tadi. Ya, betul. Okey. Pemadam api biasanya warna merah. Jadi simbol dan tanda keselamatan dia ialah warna merah. Tak ada ubah, tak ada, belum pernah lagi letak alat pemadam api simbolnya warna hijau. Dia memang alat pemadam api warna merah. Okey, yang kedua, yang kedua mungkin banyak sikit. Nak kena ingatlah. Okey, warna kuning. Okey, dia adalah untuk perhatian. Maksudnya kita tumpu perhatian. Okey, maknanya beri amaran. Okey, dan juga kita kena hati-hati, waspada. Okey, dan akhir sekali mesti ada potensi bahayanya. Okey, bila kata amaran, bila ada kita kena waspada, maksudnya kita nak beritahu, okey, bahan tu bahaya. Ataupun alatan tu bahaya, kawasan tu bahaya. Faham. Itu adalah untuk kuning, untuk beri amaran. Okey. Okey, warning lah dalam bahasa Inggeris. Okey, yang seterusnya ialah hijau. Hijau ni macam contoh jalan raya pun kalau tengok lampu isyarat hijau, kita boleh jalan. Betul. Okey, bermaksud dia ialah zon aman. Maksudnya zon aman yang selesa lah, maksudnya sesuai. Okey, macam contoh tempat yang kubur. Selamat, betul. Okey, yang seterusnya ialah pertolongan pertama. Okey, biasanya peti pertolongan cemas, simbolnya dia akan letak warna hijau. Kalau Chris boleh perasan pada poster tadi, dia ada warna hijau kan? Okey, itu ialah simbol peti pertolongan cemas. Okey, warna hijau. Okey, kalau di luar berbezalah. Okey, kalau di Malaysia berbeza. Kalau boleh lihat di apa di TV sekarang ni, kita tunjuk peti pertolongan cemas, warnanya ialah warna hijau. Okey, dan seterusnya ialah warna biru. Biru ni pula ialah wajib dipatuhi. Mesti. Wajib. Mesti. Maknanya kalau tak patuhi salah lah. Okey, faham. Okey, contoh. Okey, mungkin tak kebanyakan di bengkel sekolah mungkin tak perlulah. Okey, katalah di bengkel yang lebih besar ataupun di kilang dan sebagainya. Okey, dia perlu, kalau Chris boleh lihat, okey, dia ada papan tanda yang menunjukkan warna biru tu, maksudnya wajib dipakai. Okey, contohnya ialah PPE. PPE. Okey, sekarang kita perlu PPE lah. Okey. Kalau biasanya di bengkel, okey, sarung tangan. Sarung tangan. Sarung tangan keselamatan. Bila nak pegang mungkin bahan tu bahaya, menghakis dan sebagainya. Okey, yang itu dia akan berwarna biru. Okey, faham. Okey, yang kedua mungkin kita kena pakai goggle. Yes, goggle. Okey, goggle ataupun pelindung mata. Okey, pelindung mata tu, okey, itu pun wajib. Okey, cuma di sekolah kita tak perlulah yang tu. Tak ada. Cuma itu untuk penyataan wajib dipatuhi. Maksudnya bila tak pakai tu bahayalah. Salah. Okey. Dan akhir sekali informasi umum. Okey, informasi umum ni maksudnya secara umum saja. Okey, dia beritahu kepada kita. Okey, contoh ada kat sini informasi umum. Okey, kalau Chris boleh lihat dekat sini, informasi umum. Okey, dia warna putih. Ni contoh. Macam ni. Kat taman ada, kat bangunan ada. Okey, maksudnya sentiasa menjaga kebersihan. Maksudnya dia minta semua orang, okey, jaga kebersihan di kawasan tersebutlah. Okey, kalau boleh di mana-mana kawasan pun memang kita kena jaga kebersihan. Okey, so simbol ni, okey, Chris boleh lihat di warna putih.
Okey, berbeza pula. Okey, tadi kita ada warna merah. Okey, warna merah. Okey, kita sebut tentang alat pemadam api, betul? Betul, cikgu. Yang ini ialah simbol untuk alat pemadam api. Okey, dia warna merah. Cikgu, Chris nak tanya cikgu. Ya. Adakah simbol yang kita boleh jumpa di bengkel sama dengan simbol atau papan tanda di jalan raya, cikgu? Oh, okey. Tak sama. Tak sama. Kawasan berbeza. Okey, di bengkel kalau jalan raya pun berbezalah, tak boleh sama. Okey, faham cikgu. Okey, sekarang saya nak teka Chris. Okey, Chris dah tengok kan? Ada beberapa. Okey, saya nak tekalah. Okey, Chris boleh lihat kat sini. Okey, kita beri permainan yang kedua. Oh, okey, okey. Okay. Dapat bintang permainan lagi, cikgu. Ya, permainan yang kedua kita panggil simbol apa? Jadi Chris saya tunjuk, Chris kena teka. Okey, agak-agak yang ni simbol apa? Okey, yang okay, ni mungkin murid-murid di rumah pun boleh teka. Warna dia merah, cikgu. Ya, maksudnya, okay, maksudnya larangan. Ya, larangan. Okay, jadi yang ni maksud kawasan larangan merokok. Okey, ya ke? Okey, mari kita tengok jawapan. Saya lock answer saya. Okey. Betul ke tak? Cing. Yes. Ya, nampaknya betul lagi. Maknanya abang Chris dapat lagi, okey, bintang untuk kuis yang kedua. Okey. Apa baru dapat satu. Okey, kita tengok yang kedua dia boleh jawab ke tak? Okey, warna apa ni? Warna kuning. Okey, maksudnya amaran. Okey, amaran. Okey, amaran tentang apa? Tak boleh menari, cikgu. Tak boleh menari? Tak. Awas, lantai licin. Okey, maksudnya dia macam tergelincir. Betul, macam tu. Maksudnya kawasan tu bahayalah, licinlah. Okey, kita nampak. Betul ke salah tu? Yes. Ya, betul. Awas lantai licin. Tepuk tangan untuk abang Chris. Okey, kita tengok yang ketiga. Tiding. Okay. Saya dah terbuka dulu pula. Okay, rahsia. Okay. Yang ni. Okey, yang ni apa? Yang ni warna hijau. Okey. Hijau maksudnya zon aman. Zon aman, selamat. Okey. Okey. Sebenarnya yang ni tahu tak apa maksud dia? Kat sinema selalu nampak dia. Dia one theater. Okey. Sebab yang ni emergency exit je. Okey, emergency exit. Okey, betul. Tapi itu dalam bahasa Inggeris. Okey, dalam bahasa Melayu maksudnya ialah laluan keluar semasa kecemasan. Okey. Kalau dalam bahasa Inggeris ada emergency exit ataupun fire exit. Okey, kalau bahasa Melayu ini laluan keluar semasa kecemasan. Cikgu, ataupun tanda dia akan kata keluar, betul tak? Keluar, ya, pun boleh. Okey, biasanya itu keluar untuk kawasan yang lebih selamat lah jika berlaku kebakaran, kecemasan dan sebagainya lah. Okey. Okey, yang seterusnya akhir sekali. Okey, kita nak teka, betul tak? Okey, warna apa ni pula? Yang ini warna kuning. Okay. Jadi untuk warna kuning merupakan kena tumpukan perhatian, tak amaran. Amaran, kena berhati-hati. Maksudnya ini bahaya ni. Ya. Peringatan bahaya ni. Boleh tak tolong abang Chris? Cuba kita tanya. Cuba tengok di rumah. Boleh jawab tak? Okey, okey. Siapa kawan kata? Tanda ni bermaksud bahan mudah terbakar. Ya, betul ke? Bukan bahan dah terbakar ke sebab gambar api? Belum lagi cuba sebab ni kuning. Kuning. Dia bagi maksudnya, amaran dulu. Dia bagi amaran. Jadi bahan mudah terbakar. Okey, maksudnya dia beri amaran bahan tu akan terbakar lah kalau kita mudah salah terbakar. Guna. Betul. Oh, okey. Kita tengok betul ke salah. Yes. Yeah, betul. Tepuk tangan untuk abang Chris. Terima kasih kawan-kawan. Okey, maksudnya kuis yang kedua ni pun okey, abang Chris dapat 4 bintang juga. Saya kena tambah ni bintang dia ni. Banyak sangat bintang ni. Okey, walaupun tadi abang Chris jawab yang untuk emergency exit ataupun fire exit tu dalam bahasa Inggeris, tapi betul. Maksudnya abang Chris faham. Itu ialah maksudnya bagi simbol tersebut. Baiklah. Abang Chris dah faham. Saya pasti murid-murid di rumah pun faham, cikgu. Jadi kalau macam itulah. Tu kita berehat sebentar boleh tak, cikgu? Boleh. Penat nak minum air. Ya, nak minum air dulu. Okey, jadi kepada kawan-kawan di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali ke slot tahap 2 bersama Cikgu Ayumi. Okay. Jumpa selepas ni. Tahukah murid-murid, kulit boleh melecur akibat cecair panas, objek panas dan arus elektrik. Didik TV KPM. Hai semua, masih lagi di slot tahap 2 bersama saya Chris MJ dan hari ini kita belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi bersama cikgu siapa?
Cikgu Ayumi. Hai Chris. Baiklah, dalam segmen ini murid-murid, kita akan fokus pada langkah-langkah jika berlaku kemalangan dalam bengkel. Betul Chris. Okey, baiklah cikgu. Jadi kalau tidak silap, cikgu pun ada bawa satu video untuk betul, kita betul, kan cikgu. Betul betul. Okay. Kita kena tengok tu. Okey, jom kita saksikan video tersebut. Cikgu, apakah yang terjadi dalam video tu, cikgu? Okey, sebenarnya Chris, yang terjadi dalam video tersebut ialah berlaku renjatan elektrik ataupun kita panggil electric shock lah dalam bahasa Inggeris. Yes, okey. Agak-agak Chris, apa yang menyebabkan renjatan elektrik tu berlaku biasanya? Saya rasa sebab ada arus elektrik, cikgu. Ya, okey. Yang pertama, mungkin arus elektrik melebihi had yang sepatutnya bila kita pegang tu kita terkena renjatan elektrik. Okey, yang kedua, mungkin kita gunakan alatan elektrik dengan cara yang salah. Salah satu contohnya ialah tangan basah kita pegang suis. Oh, tak boleh basah kan, cikgu? Tak boleh sebab air boleh mengalirkan arus elektrik. Jadi bahayalah. Okay. Itu yang akan berlaku, renjatan elektrik. Okey, bila berlaku renjatan elektrik ni, murid-murid di rumah kena tahu bagaimana cara nak selamatkan mangsa jika berlaku renjatan elektrik. Macam mana, cikgu? Yang pertama sekali, memang tak boleh sentuh mangsa. Kenapa? Okey, kita boleh mengalirkan arus elektrik. Badan kita ni boleh mengalirkan arus elektrik. Oh, jadi kita tak boleh sentuh mangsa yang kena renjatan elektrik. Okey, sebab kalau kita sentuh, kita pun akan kena sekali renjatan elektrik. Okey, bagaimana caranya? Okey, kita mungkin boleh gunakan pembaris plastik, bahan yang daripada plastik, contohnya pembaris plastik. Okey, yang kedua ataupun bahan daripada kayu yang penebatlah yang tidak boleh mengalirkan arus elektrik. Ini kayu kan juga? Okey, yang tu kayu tapi depan tu ada logam. Okey, jangan pegang yang bahagian logamlah. Okey. Tapi kita tak sesuai kerana alatan itu bahaya. Tajamlah. Okey, jadi yang selamat kita gunakan sama ada kayu ataupun plastik. Tak kisah pembaris ataupun batang kayu lah. Okey, untuk alihkan masa. Okey, saya akan pergi pada patung di sini yang cantik ni. Siapa ni juga? Mungkin kawan Chris lah, kawan Chris dari jauh. Yeah. Okey, yang ini, okey, katalah ini ialah mangsa. Okey, katalah tangan dia ni pegang tersentuh Swiss soket ataupun sebagainya. Okey, yang ada arus elektrik. Okey, jadi dia terkena renjatan elektrik ni. Bila orang yang terkena renjatan elektrik, dia tak sedar dah. Okey, jangan kita sentuh dia. Sentuh dia, kita akan kena sekali. Nanti cikgu kena selamatkan dua orang pula. Jadi daripada seorang je dua orang. Okey. Caranya ialah kita gunakan alatan daripada plastik ataupun kayu. Okey, kita alihkan. Okey, alihkan tangan dia. Maksudnya kita tolak saja. Jangan sentuh. Okey, ataupun cara yang kedua, kenapa kita nak alihkan supaya dia tak ada kena, maksudnya renjatan elektrik ataupun arus elektrik itu tidak terus mengalir pada badan mangsa. Maksudnya kita kena jauhkan daripada punca elektrik. Okey, kita alih yang ini. Okey, ataupun kita boleh gunakan juga tali ataupun tali pinggang. Okey, mungkin tali pinggang biasanya banyak ada di rumah kan. Okey, tali pinggang ni, okey, apa yang kita boleh buat? Okey, kita tarik daripada pinggang mangsa. Okey, contoh macam inilah. Okey, elakkan daripada kita sentuh dia. Okey, jangan sentuhlah tangan dia ataupun badan dia. Okey, so kita tarik saja. Okey, maksudnya tarik, alihkan mangsa. Okey, dan biarkan dia rehat seketika. Rehat, kenapa rehat? Maksudnya bukan rehat makan tau Chris. Okey, maksudnya rehatkan dia supaya arus elektrik itu tidak ada lagi dalam badan. Okey, selepas kita dah rehatkan mungkin beberapa minit, okey, baru kita baringkan mangsa. Maksudnya kita baringkan mangsa, kita akan beri contoh mangsa tak sedar lagi, kita kena beri bantuan kecemasan seperti CPR lah. Okey, ataupun kalau lebih buruk lagi, kita memang kena minta bantuan pakar. Terus hubungilah. Hospital ataupun klinik. Cikgu. Maksudnya kita beri terus. Saya pun ada lagi satu idea, cikgu. Selain daripada tali pinggang, saya rasa tali leher pun boleh kan, cikgu? Boleh. Asalkan dia cukup panjang untuk tarik mangsa. Kalau contoh, kalau mangsa tu badan besar, mungkin kita kena guna dua ataupun tiga tali lah supaya kita tak berdekatan dengan badan mangsa. Okey, sebut pasal tadi kita ada rawatan. Okay, saya kembali pada Chris. Sebut pasal rawatan kecemasan. Okey, kita kena gunakan peti pertolongan cemas. Okey, peti pertolongan cemas. Okey, mungkin abang cameraman boleh fokus pada peti pertolongan cemas. Okey, peti pertolongan cemas ni ada kat depan ni. Sekejap ya, saya pergi ke depan. Okey, peti pertolongan cemas. Okey, yang kita perlukan. Okey, kalau boleh lihat kat sini, ini yang biasa ada di sekolah lah. Okey, yang lengkap. Okey, bila lengkap maksudnya semua mesti ada dalam ni.
Okey, ini contoh-contoh yang asaslah yang perlu ada dalam peti pertolongan cemas. Okey, dalam tu sama. Ada apa juga? Sama. Okay, kita ada plaster. Okay, maksudnya pita untuk elakkan. Okay, kita ada kapas. Okay, kita ada lotion kuning. Okay, kita ada minyak angin kalau untuk sakit perut dan sebagainya. Okay. Apa saja bantuan kecemasan awal. Okay, bukan maksudnya kita dah buat bantuan yang ini tak perlu pergi klinik. Tak. Maksudnya ini untuk kecemasan yang awal. Okay, yang mula-mula. Kita nak selamatkan awal-awal. Yeah. Lepas tu tetap kita kena pergi rujuk kepada pakar di hospital ataupun klinik. Okey, faham. Okey, maksudnya yang ini yang awal saja. Okey, okay. Bukan maksudnya kita dah buat yang ini, okey tak payah jumpa doktor, tak. Okey, yeah. Yang ini yang awal. Dan sama tadi peraturan keselamatan alatan kita dah sebut, okey yang ini termasuk dalam alatan, okey mesti minta kebenaran guru. Okey, dalam jadi, setiap bengkel pun ada kan cikgu? Ya, di setiap bengkel mesti ada, wajib ada. Okey, okay, bila rawatan tak kisah sama ada kena renjatan elektrik ataupun luka, okey ataupun mungkin yang berlaku tadi kita ada bahan mudah terbakar. Ya. Betul tak? Okey, bila berlaku bahan mudah terbakar, okey kita nak rawat mangsa, okey sebelum kita nak elak nak ada mangsa tu, jangan ada mangsa, kita kena ada alat pemadam api. Okey, mungkin saya boleh tunjuk dekat sini. Ya. Okey, alat pemadam api. Okey, ini yang kecil lah. Comel je. Okey, comel. Okey, ini yang kalau biasa kita gunakan di kereta, di rumah dan sebagainya. Ha. Sebenarnya setiap rumah, okay, setiap bangunan mesti ada wajib. Okey, alat pemadam api yang kecil ni. Okey, okay. Saya nak tunjuk beza, okay, alat pemadam api yang kecil dengan yang besar ni. Okey, yang besar ni, okay, ini yang biasa kita ada di bengkel ataupun bangunan lah. Bangunan yang besar, yang ni saiz yang besar. Berat je guru. Memang berat. Okey, sebab tu murid kalau nak gunakan memang kena minta kebenaran guru. Okay. Orang dewasa. Okey, tapi kalau biasa di rumah ke apa, kita akan gunakan saiz yang kecil lah. Okey, okay. Cuma okey. Kalau Chris boleh lihat kat sini, dia ada pelbagai bahan, bahagian kat sini. Ya. Yeah. Okey, bahagian okay, kat sini pun ada dan dia ada beza sedikit. Okey, mungkin Chris, kita akan main kuis. Saya nak suruh. Ada kuis? Chris teka dulu, baru saya akan terangkan. Okay. Boleh teka tak? Boleh. Okey, boleh lihat dekat situ, kita ada gambar alat pemadam api. Okey, gambar alat pemadam api ni, okey, Chris akan teka, okey, nama bahagian bagi alat pemadam api ni. Okey, saya nak tahu pengetahuan sedia ada Chris. Okey, kat sini okay, kita ada beberapa pilihan. Okey, okay, ada kat sini. Okey, mungkin Chris boleh ambil. Okey. Okey, Chris boleh tampalkan. Okey. Okey. Okey, tak apa, Chris boleh teka dulu. Alright. Okey. Ada 5 bahagian aja cikgu? Ya, yeah, betul. Okey, Chris boleh teka. Okey, kat sini kita ada muncung. Okey, kita ada pin picu. Pin picu. Kita ada tuas. Okey, mungkin Chris boleh baca pada Chris ada apa? Kita ada hose. Bukan pengacara, bukan hose. Yang ni, bukan hose ni. Ini hose. Dan tangki ataupun tabung. Tabung. Okey, mungkin kita nak tengok abang Chris tahu ataupun tidak bahagian bagi alat pemadam api. Ya. Jom kita tengok. Abang Chris tengok cuba saja. Abang Chris dapat berapa bintang pula kali? Kalau salah tak apa kan? Tak apa, saya tak marah, cuma kuranglah bintang. Oh, alamak. Okey, cikgu tak marah tak apa. Esok banyak bintang dapatlah hadiah. Yeah, okey. Okey, jom kita mulakan. Okey, kalau hose yang ni, hose saya rasa yang ni lah hose. Okey, mungkin boleh tampalkan. Alright. Ini ada muncung. Okey. Muncung. Saya rasa muncung ni. Di mana? Tak bukan. Saya rasa tak apa, boleh cabut. Boleh cabut, tak apa. Okay. Kita masih dalam jawapan boleh. Boleh. Kita masih dalam permainan lagi. Okey, host yang mana eh? Kat sini kan? Okey, saya rasa kat sinilah cikgu. Okey, host. Lepas tu tangki. Tangki di sini. Oh, alamak, sorry. Tak apa cikgu. Bukan salah cikgu. Okey, dia mungkin dia takut tu. Okey. Takut salah kan? Takut salah sebab okey, dia muncung. Kalau muncung mungkin sini je. Okey, okey. Okay. Pada saya ada pin picu dan juga ada tuas. Pin picu. Ha. Okey, kalau pin picu kena cari yang kecil lah, paling kecil. Pin kan? Okey. Kita ada sini lah cikgu. Okey, pin picu dan akhir sekali kita ada tuas kat sini. Tuas. Okay, tuas kat sini. Okeylah cikgu. Okey, betul Abang eh? Chris dah cubalah. Nak lock eh jawapan ni? Saya lock. Betul ten, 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 ten. Betul. Okey. Lock. Okey. Okay. Boleh saya perhatikan okey kat sini. Okey, nampaknya Abang Chris dapat 5 bintang. Yes! Okay. Nampaknya Abang Chris betul semua. Okey, maknanya betul setiap bahagian tu. Okey, yang pertama ialah pin picu. Oh. Okey, yang kedua ialah hose.
Yang ketiga ialah muncung. Muncung ialah bahagian hujung ni. Yeah. Okey, yang ketiga ialah tuas. Okey, tuas ialah bahagian yang tepat kita yeah. tekan tu. Okey, okay. Dan akhir sekali ialah tangki ataupun tabung. Okey, maknanya betul lah Chris, betul. Okey, boleh tahu. Okey, cuma okay. sekejap lagi kita nak tahu bila kita dah tahu bahasa setiap bahagian ni, ada fungsi yang tertentu dan kita gunakan macam mana cara nak padamkan kebakaran. Ah, itu penting cikgu. Ya, yeah, okey. Mungkin kita boleh kembali okay. semula ke meja. Jom cikgu. Okey, kalau boleh perhatikan kat sini, okey, okay. macam tadi saya tunjuk ialah alat pemadam api yang besar. Okey, yang ini yang kecil yang biasanya ada di rumah lah, okey. Yang ini okay. senang sikitlah, kalau nak angkat yang tu nanti susah. Tiba-tiba patah pinggang pula. Okey, macam biasa nak guna apa-apa mesti minta kebenaran guru okay. di bengkel. Okey, yang ini berbeza sedikit sebab dia saiz kecil, okey. Dia tak ada hose, kalau Chris boleh lihat dia tak ada hose di sini. Dia terus muncung. Oh. Okey, berbeza. Ya, dia kecil. Okey, dia mudahlah, dia ringan. Okey, kalau boleh lihat yang ini saiz dia ialah 1 kilogram. Okey. Okey, kalau yang di bawah tu ialah 9 kilogram. Okay. Jauh beza 8 kilogram tu. Ya, berat. Okey, berat. Okey, jadi yang ini yang selalu kita gunakanlah untuk yang sebenarnya kebakaran awal. Okey, jika berlaku kebakaran yang besar, tak boleh dah guna ni. Memang kita kena hubungi terus pihak bomba. Okey, okay. kalau yang ini untuk kebakaran awal, mungkin berlaku disebabkan bahan yang mudah terbakar. Okey, cara yang pertama ialah okey, tadi kita ada sebut tentang pin picu. Pin picu. Pin picu. Okey, okay. pin picunya yang mana? Yang ini. Okey, pin picu yang kecil. Betul lah Chris tahu, yang kecil. Macam okay. pin kan? Macam pin tudung, dia pin. Apa tujuan pin picu ni? Ialah pin keselamatan supaya kita tak sesuka hati tekan ataupun tertekan. Rugilah dalam ni nanti kurang. Okey, yang ini untuk keselamatan. Okey, bila kita nak gunakan, kita akan tarik pin picu ni. Okey, okay. lepas kita dah tarik pin picu ni, okey, baru kita akan gunakan okey, tuas ni untuk kita tekan. Okey, tekan, okey, tekan sebelum kita nak tekan, kita kena tahu. Okey, bila kata kita lihat api tu, okey, kita kena tahu arah api tu di mana. Okey, maksudnya arah angin. Arah angin. Okey, okay. rasa-rasa kena ikut arah angin ke lawan arah angin, Chris? Kena ikut ke cikgu? Ikut, betul. Okey, kenapa kena ikut arah angin? Okey, contoh kalau angin dia menghala ke sini, kita berada di depan, apa berlaku pada kita? Terbakar juga. Kita yang kena api tersebut. Kita yang terbakar. Siapa nak padam, kan? Okey. Jadi kita kena ikut arah angin. Contoh kalau angin tiup daripada kiri ke kanan, maknanya kita kena berada di kiri lah. Okey, maksudnya api tiup ke sana kan? Ke kanan. Okey, maknanya Chris kena berada di sebelah kiri. Jadi halakan dulu. Okey, macam tadi kita ada hose, maknanya kita kena cabut hose. Okey, dan halakan muncung. Okey, kalau macam ni kita hanya ada muncung saja, teruskan hala muncung tersebut. Okey, okay, jadi tadi kita dah tarik pin kan? Sebab okay, kalau belum tarik pin lagi, tuas tu memang tekan. Tak boleh lah. Tak boleh tekan. Dia untuk tujuan keselamatan supaya kita tak tertekan. Okey, bukan tertekan yang stres tu tau. Okey, kita tak tertekan yang ini. Okey, maknanya kita cabut pin keselamatan. Okey, halakan mengikut arah angin api tu. Okey, selepas itu baru kita tekan. Okey, tekan, jangan tekan pada satu tempat saja. Okey, okay. kita kena layangkan. Maksud layangkan tu maksud kita bergerak sampai api tu habis padam semuanya. Okey. Itu baru cara yang betul. Kalau kata contohlah Chris tekan, okey, Chris tekan satu tempat je. Api masih ada di sebelah tempat lain. Faham semua. Dia hanya padam kat situ saja. Mungkin berlaku bila kata api di depan ada lagi, dia masih ada dekat bahagian belakang kat situ lagi. Dia akan merebak lagi. Jadi kita kena layangkan. Layangkan. Okey, contoh macam ni. Layangkanlah. Kalau ada hose, kita layangkan hose tersebut. Okey, supaya muncung tu kenalah. Okey, bahagian yang kena kebakaran. Okey, baiklah. Setakat ni fahamlah. Faham, cikgu. Okey. Seterusnya ada apa, cikgu? Okey, seterusnya okey, tadi kita dah terangkan tentang yang kebakaran ni. Okey, kebakaran ni akan menyebabkan lecuran juga. Okey, lecuran macam biasa kita akan ada rawatan awal. Okey, rawatan awal dalam peti pertolongan cemas tadi kita dah ditunjuk. Okey, luka untuk apa? Okey, kalau kata melecur disebabkan api ataupun kebakaran ataupun benda yang panas. Okey, tak kisahlah cecair ataupun kita pegang contohlah. Okey, ini dah kena api, ini ialah logam. Okey, kena api dia panas kan? Kita terpegang. Okey, terpegang sakit. Dia akan jadi sakit dan akan melecur. Kita panggil sebagai luka melecur lah. Luka melecur tu disebabkan oleh benda yang panas ataupun air panas mungkin, okey, ada pegang air panas ataupun terkena air panas, minyak panas, okey, ataupun kena haba kebakaran pun boleh menyebabkan lecuran. Okey, macam mana cara kita nak rawat lecuran tu? Okey, kita kena cuci dulu. Cuci. Cuci bahagian yang terkena lecur. Agak-agak kenapa kita kena cuci dulu?
Chris. Maksudnya cuci guna air bersihlah, okay, air yang mengalir. Oh. Ha, kenapa kita kena cuci dulu? Kenapa cikgu? Ha, letak air. Okey, kerana okey bila kita kena luka lecuran tu, okey, okay, luka lecuran tu masih dalam keadaan panas. Okey, maksudnya disebabkan benda panas kan. Jadi luka tu masih panas. Okey, macam mana cara kita nak sejukkan? Kita gunakan air. Ya, kita kena alirkan air pada bahagian tersebut. Okey, okay, katalah pada bahagian ni, okay, alirkan pada bahagian tersebut, tunggu sampai dia dah reda panaslah. Okey, apa yang kita boleh lakukan ialah kita sapu krim. Okay. Krim untuk yang luka belecur. Jangan krim yang salah. Okey, kalau contoh macam lotion kuning tak sesuai, kerana lotion kuning adalah untuk luka disebabkan terpotong ataupun tergarislah, dah terhirislah. Okey, yang itu ialah lotion kuning. Okay, kalau krim untuk yang lecuran kita ada. Dalam peti pertolongan cemas kita ada. Okey, sapu. Okey, katalah untuk elak, untuk tambahan kalau nak elak daripada luka lecuran tu jadi lebih teruk, okey, kita kena pergi mana? Pergi hospital cikgu. Ya, mesti rujuk kepada pakar. Maksudnya jangan biarkan macam tu sajalah. Okey, bukan maksudnya okey kata Chris dah kena luka melecur tu cikgu dah rawat. Okey, Chris boleh main, Chris boleh banyak, boleh relax, tak boleh. Tak boleh. Mesti rujuk kepada pakar. Maksudnya kalau dia teruk kena terus pergi kepada kepada doktor di klinik ataupun hospital. Baiklah. Murid-murid faham di rumah? Faham Okey, langkah-langkah keselamatan di bengkel. Ya, betul. Jika berlaku sebarang kemalangan. Okey. Baiklah, macam tu cikgu, kita berehat sebentar boleh tak cikgu? Okey, boleh. Okey, kepada kawan-kawan di rumah, jangan ke mana-mana, kembali lagi ke slot tahap 2 reka bentuk dan teknologi bersama dengan Cikgu Ayumi. Tahukah murid-murid, peti pertolongan cemas yang pertama iaitu Johnson & Johnson's First Aid Kit telah dicipta oleh Robert Wood Johnson pada tahun 1888. Didik TV KPM. Masih lagi di slot tahap 2 bersama saya Chris MJ selaku host anda, dan hari ini kita belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi bersama Cikgu Ayumi. Hai Chris. Okey, jadi cikgu, dalam segmen ini kita akan buat apa cikgu? Okey, saya nak rumuskan apa yang kita dah belajar hari ini. Okey, sebelum tu kita kena tahu, okey, bila kita buat kita dah tahu peraturan, kita dah tahu simbol, okey, kita kena ada setiap bengkel ni kita kena patuh pada pelan laluan kecemasan. Okey, setiap bengkel sebenarnya ada pelan laluan kecemasan. Okey, mungkin boleh lihat kat sini. Okey, yang ini perlu patuhi. Maksudnya macam tadi kita dah buat ialah kebakaran, bila laku berlecur dan sebagainya. Apa saja kecemasan dan juga kemalangan yang memerlukan kita keluar daripada bengkel, mesti patuhi pelan laluan kecemasan ni. Apa yang akan jadi juga kalau kita tak patuhi pelan ni tu? Okey, yang pertama mungkin contoh kalau kebakaran, okey, bila berlaku kita selalu buat yang fire drill kan, latihan kebakaran tu. Okey, kalau kita tak patuhi laluan kecemasan ni, pelan laluan kecemasan yang betul, dia akan lambatlah. Lambat turun. Okey, bila lambat turun, okey, mungkin ada mangsa yang terbakarlah. kalau tak ikut laluan yang betul. Sebab biasanya pelan laluan kecemasan ni ialah laluan yang paling cepat untuk keluar daripada tempat yang bahaya. Okey, jadi tadi pun kita dah belajar tentang peraturan keselamatan. Okey, kita ada 4 jenis. Okey, peraturan keselamatan bengkel, peraturan keselamatan diri, peraturan keselamatan alatan dan juga akhir sekali ialah peraturan keselamatan bahan. Okey, setiap tu adalah berbeza mengikut kategori. Okey, selain daripada tu, kita juga kena patuhi simbol dan tanda keselamatan di mana warnanya adalah berbeza. Okey, berbeza dan dia ada maksud yang berbeza. Kita kena fahamlah maksud tersebut. Macam tadi, tahniah Abang Chris, dia faham semuanya. Maknanya dia pelajar yang baiklah dalam kelas saya ni hari ni. Okay, terima kasih cikgu. Jadi bagaimana prestasi Abang Chris dan juga kawan-kawan di rumah tadi cikgu? Nak tahu prestasi Abang Chris, saya saja sorokkan papan ganjaran ni sebab tak nak tunjuk dekat Chris kan. Saya nak tunjuk. Okey, last sekali. Okey, tada. Okey, nampak tak kat sini? Wow. Abang Chris nampaknya hari ni dia dapat markah penuh. Yes. Okey. Kita dah penuh bintang dekat papan ganjaran ni. Okey, tanya Chris, nanti boleh tuntut hadiah selepas ni ya. Selepas ni, okey. Nanti saya akan beri. Jadi kepada murid-murid di rumah, di manakah mereka boleh cari bahan-bahan untuk topik hari ni, cikgu? Untuk topik hari ni, okey, jangan lupa kita boleh rujuk pada bahan sumberku. Okey, di mana bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Baiklah, dengan itu semua belajar tak? Semua seronok tak hari ni? Kalau seronok, boleh tunjuk thumbs up.
Ah, nampak tu ramai juga. Saya pun tunjuk thumbs up sekali sebab murid saya cemerlang hari ini. Cemerlang hari ini. Baiklah, dengan itu saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Ayumi. Dan kepada yang berada di rumah, kita akan jumpa lagi hanya di slot tahap 2. Di mana, cikgu? Didik TV KPM. Baiklah, cikgu. Sebelum itu, Abang Chris nak ajak cikgu untuk menyanyi lagu Selamat di Bengkel. Okey, mari kita nyanyi sama-sama. Yeay, okey, jom. Abang Chris pun masih pakai apron sebab kena selamat di bengkel. Ya, okay. Bagus, patuhi. Dia buat lirik, ya? Boleh. Okey. Keselamatan bengkel perlu dijaga. Arahan peraturan untuk dipatuhi. Ya, cikgu berang. Saya joget. Dalam bengkel dengan arahan guru. Jaga diri pakai apron selalu. Alatan rosak maklum guru. Bahan terbakar, minyak tertumpah harus dielak. Ayo semua kita patuhi peraturan keselamatan diri bengkel. Alatan dan bahan